Assalamualaikum dan salam sejahtera. Semoga murid-murid cikgu berada dalam keadaan sihat selalu. Cikgu harap semua murid sudah bersedia untuk mempelajari tajuk yang akan cikgu kongsikan bersama hari ini. Nama cikgu ialah Cikgu Nini dari SMK Bandar Baru Sentul akan membimbing murid-murid semua untuk mempelajari tajuk baru pada hari ini. Baiklah, sebelum ini murid-murid telah mempelajari tajuk 7.1 iaitu memahami polimer sintetik dan tajuk 7.2 berkenaan dengan plastik. Pada hari ini, cikgu akan membimbing murid-murid semua mengenai bagaimana mengamalkan sikap bertanggungjawab dalam pembuangan polimer sintetik. Sebelum memulakan sesi pembelajaran pada hari ini, cikgu harap murid-murid dapat bersedia dengan buku dan alat tulis untuk membuat catatan maklumat yang penting. Baiklah murid-murid, marilah kita lihat apakah hasil pembelajaran yang perlu dikuasai oleh murid-murid pada hari ini. Cikgu harap di akhir pembelajaran, murid akan dapat menyatakan kepentingan pelupusan bahan polimer sintetik yang terancang. Yang kedua, mencadangkan cara-cara melupuskan bahan polimer sintetik untuk memelihara alam sekitar. Yang ketiga, mengamalkan sikap yang baik dalam melupuskan bahan polimer sintetik. Murid-murid, sebelum kita meneruskan pembelajaran dengan lebih lagi, mari kita ingat kembali apakah yang dimaksudkan dengan polimer sintetik. Ya, murid-murid, masihkah murid-murid ingat apakah polimer sintetik? Ya, betul. Polimer sintetik ialah polimer buatan manusia. Terdapat tiga polimer sintetik, iaitu yang pertama, kertas sintetik, yang kedua, plastik, dan yang ketiga, gentian sintetik. Kertas sintetik ialah getah tiruan yang sifatnya hampir serupa dengan getah asli tetapi lebih tahan haba. Mari kita lihat kembali beberapa contoh gentian sintetik. Nilon merupakan contoh gentian sintetik. Murid-murid, seterusnya, gambar apakah ini yang ditunjukkan pada murid-murid? Ya, betul. Gambar yang ditunjukkan ini ialah jaring ikan. Cuba murid-murid bayangkan, agaknya, apakah yang akan berlaku sekiranya jaring yang telah rosak dan tidak boleh dibaiki dibuang ke dalam laut atau sungai, murid-murid? Ya, sudah pasti jaring-jaring ikan ini akan menyebabkan pencemaran. Selain daripada pencemaran, hidupan laut atau sungai boleh terperangkap pada jaring tersebut. Dan ini pastinya menyebabkan hidupan akan mati dan mengalami kepupusan spesies seperti penyu belimbing. Murid-murid yang dikasihi sekalian, bagaimanakah pula dengan gambar yang ditunjukkan ini? Apakah objek ini? Ya, betul. Gambar yang ditunjukkan ini ialah tali nylon. Ya, tali nylon seperti ini mempunyai kegunaan untuk mengikat objek-objek yang besar seperti mengikat perahu atau bot di jeti ketika berlabuh. Namun, jika kita mengamalkan sikap membuang tali-tali yang telah kita gunakan dengan tidak bertanggungjawab, maka
alam sekitar kita akan tercemar. Seterusnya, mari kita lihat gambar yang ditunjukkan ini pula. Apakah gambar tersebut, murid-murid? Ya, betul jawapan murid itu. Gambar ini menunjukkan benang yang diperbuat daripada polyester. Murid-murid sekalian, kita semua tahu bahawa benang digunakan secara meluas dalam pelbagai bidang. Betul kan? Namun demikian, jika kita menggunakannya tetapi tidak melupuskannya dengan baik, maka kita sendiri yang akan menerima kesan yang tidak diingini. Akibat daripada sikap yang tidak bertanggungjawab ini boleh mengakibatkan banjir kilat apabila hujan lebat. Dan apabila berlakunya banjir kilat, agaknya apakah kesan kepada kita semua? Ya, betul tu. Secara tidak langsung, kita akan mengalami masalah kehilangan harta benda disebabkan oleh kekerapan berlakunya banjir kilat. Murid-murid sekalian, tahukah murid-murid bahawa polyester juga boleh digunakan untuk membuat tekstil seperti tudung? Ya, murid-murid. Cikgu ingin bertanya kepada murid-murid, apakah yang murid-murid lakukan sekiranya murid-murid mempunyai tudung yang tidak lagi digunakan? Adakah kamu akan membuang tudung tersebut ke dalam tong sampah atau simpan saja di dalam kotak? Cuba renungkan, jika tudung-tudung itu tidak dilupuskan dengan cara yang baik, apakah yang akan terjadi? Ya, ia akan menyebabkan timbunan sampah sarap semakin bertambah dari hari ke hari. Tahukah murid-murid, baju kalis perlu juga diperbuat daripada Kevlar, iaitu contoh plastik komposit. Namun, jika baju itu tidak digunakan lagi setelah lusuh atau telah rosak, apabila telah lama digunakan, ia juga akan menjadi sampah yang perlu dilupuskan. Murid-murid, cuba teka. Kain kepalaya diperbuat daripada apa? Ya, bagus. Kain kepalaya juga diperbuat daripada Kevlar. Ia juga tidak dapat digunakan lagi apabila sudah koyak atau rosak. Maka, jika tidak digunakan lagi, ia juga perlu dilupuskan dengan cara yang betul. Cuba lihat baju ini. Baju apakah ini? Ya, ini adalah baju kalis api bomber yang diperbuat daripada plastik jenis apa ya, murid-murid? Ya, bagus. Ia diperbuat daripada Nomex. Bagaimana pula dengan pakaian yang dipakai oleh kedua-dua penunggal motosikal ini? Pakaian dalam industri kenderaan lumba juga diperbuat daripada plastik Nomex. Semua objek yang diperbuat daripada polimer sintetik perlu
dilupuskan dengan cara yang betul supaya tidak menyebabkan masalah pencemaran udara, air dan tanah. Murid-murid, bagaimana pula dengan kuali yang tidak melekat ini? Bahan apakah yang digunakan supaya makanan yang digoreng di dalam kuali tidak melekat pada permukaan kuali ini? Cuba teka. Ya, bagus. Jawapannya Teflon. Adakah kuali ini boleh diacu semula untuk dibuat objek yang lain apabila sudah tidak boleh digunakan lagi? Ya, sudah pasti jawapannya tidak. Tapi bagaimana kita nak pastikan ianya tidak terbuang dengan begitu saja? Ya, dengan cara menggunakan semula kuali ini apabila tidak dipakai lagi sebagai objek masakan. Misalnya, menggunakan kuali ini untuk menanam pokok cili. Pelbagai lagi alternatif untuk menggunapakai kembali objek supaya tidak terbuang begitu sahaja. Murid-murid, dapatkah murid-murid mengenal pasti akan objek ini? Murid-murid? Ya, ini adalah bekas acuan takoyaki. Murid-murid yang cikgu kasihi sekalian, pernah ke tak murid-murid lihat objek ini sepanjang hidup murid-murid? Siapakah yang tahu tentang nama objek ini? Boleh cuba teka? Ini adalah pita video. Sekarang dah jarang kita menggunakan kerana kecanggihan teknologi. Kini kita dah banyak menggunakan cakera padat atau simpan dalam pemacu ibu jari atau thumb drive yang lebih kecil. Murid-murid, walaupun plastik digunakan secara meluas dalam kehidupan seharian, namun sekiranya tidak dilupuskan dengan cara yang betul, ini akan mengganggu keseimbangan alam sekitar. Murid-murid, pada pandangan murid-murid semua, apakah kepentingan bagi kita semua menguruskan sisa pembuangan polimer sintetik dengan cara yang betul? Ya, murid-murid, pembuangan bahan polimer sintetik, terutamanya plastik, tidak terbiodegradasi akan mencemarkan alam dan menyebabkan fenomena-fenomena yang tidak diingini terjadi. Murid-murid, pembuangan bahan plastik ini menyebabkan berlakunya banjir kilat semasa hujan lebat. Hal ini boleh menyebabkan sistem saliran tersekat dan tersumbat. Selain daripada itu, beg-beg plastik yang dibuang ke dalam laut akan menyebabkan yang pertama, pencemaran, yang kedua, ancaman hidupan laut. Contohnya, penyu merupakan spesies haiwan yang terancam.
jika hidupan ini terdedah kepada pembuangan bahan plastik oleh manusia ke dalam laut, ini akan menyebabkan haiwan tersebut mati akibat termakan sisa plastik. Akhirnya, ini memberikan kesan yang tidak baik kepada sektor pelancongan negara kita apabila tiada lagi khazanah alam yang berharga yang mendatangkan hasil ekonomi negara. Contohnya, seperti yang berlaku pada penyu belimbing. Murid-murid, tahukah bahawa pembakaran sampah plastik akan membebaskan bahan pencemar yang membahayakan kesihatan seperti asap hitam, gas busuk, gas beracun dan bersifat mengkakis seperti hidrogen klorida, karbon monoksida, amonia dan hidrogen sianida. Gas-gas ini boleh mengganggu sistem pernafasan dan mengakibatkan kesihatan kita terjejas. Murid-murid, ada tak dalam kalangan murid-murid yang membakar sampah di kawasan rumah? Sekiranya ada, maka sikap ini tidak patut diulang dan dicontohi kerana sikap ini merupakan sikap yang tidak harus diamalkan kerana menunjukkan sikap yang mementingkan diri sendiri. Tahukah bahawa pembakaran bahan plastik secara terbuka juga akan memberikan kesan rumah hijau terhadap bumi? Apabila kesan rumah hijau berlaku, suhu bumi akan meningkat dan menyebabkan bumi menjadi panas. Pembakaran sampah secara tidak langsung juga menyebabkan berlakunya pemanasan bumi secara global. Jadi murid-murid, bagaimanakah cara menguruskan pembuangan polimer sintetik ini dengan cara yang berkesan? Pertama, murid-murid bolehlah menggunakan semula barangan plastik yang tidak digunakan untuk tujuan yang lain. Seperti contoh, kita boleh menggunakan botol-botol plastik yang berwarna yang tidak lagi digunakan sebagai bekas pensel. Selain daripada itu, kita juga boleh gunakan sebagai bekas pasu. Murid-murid, lebih menarik lagi, kita juga boleh membuat bunga ros sebagai bunga hiasan daripada beg plastik. Malah, ia juga boleh dijadikan sebagai sumber pendapatan keluarga jika ia dikomersialkan. Seterusnya, murid-murid, kita boleh mengelaskan pembuangan sampah mengikut kategori sampah supaya mudah untuk dikitarkan semula. Asingkan semua sampah di rumah kita mengikut kategori sampah yang berbeza. Contohnya, seperti tong biru untuk
kertas. Kertas tidak berwarna dan kertas berwarna. Tong coklat pula untuk asingkan botol plastik dan botol kaca. Dan tong jingga untuk tin aluminium, keluli dan plastik. Bolehkan murid-murid? Kita sama-sama mengamalkan cara melupuskan sampah sarap, terutamanya yang diperbuat daripada polimer sintetik dengan cara yang betul. Kita juga boleh menggunakan mesin penghancur plastik untuk menghancurkan plastik yang tidak terbiodegradasi untuk mengelakkan pencemaran alam. Murid-murid, barangan buangan plastik boleh dibakar dalam incinerator tertutup yang mempunyai sistem pembersihan udara sebelum dikeluarkan asapnya ke udara. Jadi, asap-asap yang dilepaskan tidak akan mengeluarkan bau yang amat kuat yang boleh mengganggu kawasan residensi yang berdekatan dengan tempat pelupusan sampah. Seterusnya juga murid-murid boleh menggunakan plastik jenis fotodegradasi kerana plastik ini boleh terurai apabila didedahkan kepada sinaran cahaya matahari. Murid-murid, kita juga boleh mengamalkan dengan menggunakan beg kertas kerana boleh digunakan semula dan mudah terurai apabila dilupuskan. Murid-murid, kita meletakkan bahan-bahan makanan di dalam bekas makanan yang terbiodegradasi seperti ini. Murid-murid juga boleh menggunakan straw pakai buang yang diperbuat daripada kertas. Bolehkan murid-murid? Ya, bagus. Cikgu pasti murid-murid boleh mengamalkannya. Baiklah murid-murid, kita telah pun mempelajari tentang contoh-contoh polimer sintetik. Kesan-kesan jika polimer sintetik ini tidak dilupuskan dengan betul dan bagaimana cara untuk mengamalkan sikap yang mulia untuk melupuskan polimer sintetik ini dengan betul. Jom kita uji minda apa yang telah dipelajari pada hari ini. Soalan 1. Rajah menunjukkan bekas yang diperbuat daripada sejenis polimer sintetik. Soalannya, nyatakan dua kepentingan pelupusan bahan polimer sintetik yang terancang yang ditunjukkan dalam rajah di atas. Jawapannya, alam sekitar tidak mengalami masalah pencemaran. Jawapan yang kedua, banjir kilat dapat dikawal. Ya, bagus murid-murid masih ingat lagi apa yang kita bincangkan tadi. Sudah bersedia murid-murid? Soalan kedua ialah, nyatakan dua cadangan cara melupuskan bahan polimer sintetik untuk memelihara alam sekitar. Jawapannya, menggunakan plastik jenis fotodegradasi. Yang kedua,
Bahan polimer sintetik dibakar dalam incinerator yang tertutup yang mempunyai sistem pembersihan udara sebelum dikeluarkan asapnya ke udara. Seterusnya, soalan yang ketiga. Sila baca soalan dengan betul. Apakah kesan pelupusan secara tidak teratur bagi polimer sintetik dalam rajah terhadap alam sekitar? Ya, bagus. Tahniah. Jawapan murid-murid betul. Jawapannya, pelupusan polimer sintetik secara tidak teratur seperti pembakaran akan membebaskan gas beracun dan berasid yang menyebabkan pembakaran udara dan hujan asid. Baiklah murid-murid, soalan yang terakhir ialah nyatakan dua sikap yang bertanggungjawab terhadap pelupusan polimer sintetik. Ya, bagus. Jawapan murid-murid tepat sekali. Mengamalkan kita semula atau memproses semula. Yang kedua, mengurangkan penggunaan bahan yang diperbuat daripada plastik. Cikgu berharap murid-murid dapat mempelajari dan bermanfaat setiap apa yang kita belajar pada hari ini. Jumpa lagi di sesi pembelajaran yang seterusnya sehingga bertemu kembali. Bye!